Hai Reperan, sakan tiga nama cak suah yang ni meremik sama cik tibio na. Reperan, tak lupa ni nukuna samkura nak tarik bag barang pak kamu. Entah kena mana tau, nak simang ya angung ni nukuna jerangan di bahas jam luar entah tangi sabi siku. Akan angin jam, nak simang sakan tiada kenai rak nak taman gen. Ini kemen video ko, buk ni ni yang pacinan ni syurga sakan tikun memuat nak tak kusiongah. Hai ni yang napi. Aku mengetela maksula zermaru penrang braut semata. Bagaimana makron lang stapa na cerang ba macukan cikak mak tak terang kena. Kena. Pengarap ada si mama. Gila rang sakri. Tapi mana entik jasku aru jasku entik curang ramu. Brau brau tak kimi sah tak kengan aru. Brau brau tak kimi sah tak kengan aru. Tahu tahu tapi ni si mama ni. Aku pernah kuas kamu. Nang pengarap ada si. Dajugri. Dajugri. Sarah mati ke sah cem? Sadi, adi, shota kan ekte nazu. Oke. Sadi condes tunga, gastric tunga. Aru ni muna tebu tunga. Acha acha. Aru mandi cak pun sedunga. Mandi cak pun tunga. Tunga. Ayah, aku mati ke mandi cak tung cokai nang kura. Na, na. Cek kumi anga. Na buah aku ne, te. Cepong sih na thari ni aku nba. Thari jo. Te, kumi kali nak aku nba mo. Te kapan aku sengang na. Semua ada pada cuman ni. Dajugri. Oh, dajugri ni napsan. Wah ya jungle kat kita ni saka ya paksa terak dan di. Ni kau ya khusadika. Khusadika. Khusadika yang pergi kisan khusdaki cigala. Oh. Oh kriya. Ni kau ah mau buat hobi mung harong harong kiriama. Oh. Adikku army adikku di army nama. Oh. Kharai adikku kharai nama. Director kan mu, acha je pun cuma tahu thari ni cina ni. Orang baca cuma mana? Dajugri. Dajugrian mu, acha amat kisah cem. Ini mana kangkari jatuh saya, dah kesali satu kong, aru ni kau pasang beriya, paku riba sal, jatuh sali satu kong. Aru jatuh perawat semata. Jatuh kemukan perawat semata mu, acha. Tuan amin. Aru ni kau pasang beriya jatuh jatuh, tak apa. Duk tiung impri dua. Oh, te. Thari ni cina mama ne? Opa bahasa aku betul. Okay, sudah lah pak. Acha, tahu thari ni cina mama ne? Kepenang kau sekarang. Mana bade acha? Adi minggu cikri. Minggu cikri? Dari musara? Gimnas, adi sekumpul makisa, aru ya kamkari, aru jatuh cisa, kisa. Kamkana mana kisa? Kamkana mana kisa mu? Acha, di bongsi tahu malu sekali ni cina ne? Ah, kepenang kau sekarang. Mana bade acha? Bajing dua. Bajing dua, sara mana kisa acha? Kadang satu kebab terkisah. Kadang satu kebab terkisah. Jerma. Sekurang ada. Sekuba san. Nampak sekuat tarung naon sepena. Tidak nampak terkisah. Acak acak orang macam macam macam. Acak tengbru tak kepienda. Acak nara semua ada pati acim. Semua dua panangri ni. Dua panangri? Dua panangri. Dua panangri. Nek mesti sarah terkisah acim. Sarah sekuat mukmak taknya, mukmak taknya. Sangjinga. Walau angin nukarang bak kumingero. Walau nukarang naang mukron. Kuih nukarang. Jadi kami tak niya ro wal salu bayan remak remak tak niya. Oh, acha semua ada pada cuman no? Tula dua panang kere. Tula dua panang kere. Nang ya kau tu macam rambar kata nak kacau. Rambar canggatam. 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 Acha, ira unca dengtang ni kau tu mana ngamah mana deh? Dengtang manca. Namen dengtang manca hamo. Diba, ya no canggulan bidung. Oh, macam sekarang ibu normal ungi cakap apa mu? Oh, tak tahu nama normal ungi akan mana habat anak dia nanti. Tadi hari apa ni tesis mana ni? Tadi tu panangkri, dua tu panangkri mu? Am tadi. Acha, tadi akan bu mana songko? Angga tu panangkri. Dua tu panangkri ni. Acha, sarah macam kisah? Angga school saya mana, aru school satu gede siap naska. Ya, getuk kering tak please ria, aru jarang pas halong mah. Jarang pas halong. Aru japa jengkel, denguk denguk terkaru ya, jasku ni ya. Juku mabar puma, tau di nama kalami. Mula dura tu pan angkrian mu, acan thali akan punang sakut ya. Angat kemekan, bein kemekan tu. Saat tekan, dah kuba kak tung pati saat tekunga, terang situ nang caka. Dah kesku bein saat teka. Memang nakai yang cuci nama jawab gambar-gambar kita bayi halaka. Nangku. Moga nangku. Akar bang cuci dapangku. Oh. Dapat betik narang sudah ngak mangku cuci. Cuci tidak nasi dapat mana? Hujan dah kita kah.
Beno, medical cutting, and ching the cutting. A chachi, but Tariatin, Tariatin in a mo, not no potimo. Achate. So, what about any chim? Ning Savoxo. Ning Savoxo. San Scariar, Oh, Sungara badet mama. Wan ning sawak swan. Oh ning sawak swan swanan. Sang bishan ya. Oh de. Nara mereka sangat. Sungara garik sini ngau ni paska. Oh. Ya jasi kum thotinga. Kang kari basa deka tau skuba alang joko dim kusulaya. Acha biara apa cingera. Si gemen mandi ko cuma nak semua na. Ah. Nak emang zaman ode. Umangan tua na biar biangan tua paya na. Oh iya mangan. Oh iya mangan. Tahu ketang apa mangan? Oh. Indah kemang tahu deh biar esko sasa ko pangna naga naya. Uni ko deh biar zaman udah jadas ke mamang ko baga na mangi je takke dongjo. Jadas ke dongwa. Jadas ke dongwa. Uno ni kon biko hospital ang usana cuma tisa namkala. Indah kemang tahu ara biar. One is Kosa Saga, and most Kosa, the one Sataya, Aru Paper, Longaya Paper, Longaman, the Bet Betaya. Mandis Cabo Bloom in Nitica. Mandis Cabo Nitica, Robet Betta, more Nitica, Robet Betta. Sir, not a small about that money. I'm Irish, you see. I asked me, I can't put Namaka something I can't get it. Matiki Satsum Sara? I must come talk about the rooting a hand, my bar. Kinna. Kinnisha, no, Zadama, no, some bona. Nuk sam nukulona mandi di banyak tu. Jauh kami kena, jauh kampar orang kena semua unik tu. Orang kat sini ada bimang kat sini nukjan nuk sam sepang begitukang. Adeng tu banyak tu, agan banyak tu. Pangas semua yang kena nuk sepangu nuk sam nukuloh kalak jorok kapan biak si mandi dalah hoho esrukke pas kubara mandi bangi. Ibang agtah dekiran kena. Ara William nakalan mo? Dek mesti sarah mesti kisah cem. Ini sade jajak trigen suka makan mana koko mereka betul. Dek ini chandra nama cem. Chandra nama cem. Dede tunggu aje mo. Dede. Pival nakarang pa alam lah pasuk pasuk beri sate kamu. Dede. Tunggu arah pada cem mama. Mani. Santipur laru mama. Santipur laru mama. Ata lang sih baru mesti kisah. Kak sah, rosak nama baru ini mana jadi tak jadi nanti mak kalah ha. Aku tadi kak tung sama sesak kepala, aku tukering sarang nampu jengaroh. Oh, aduh, jadi nampu kalau jangan nasa. Jadi aku kering sarang nampu jengaroh. Oh, aduh, jadi nampu kalau jangan nasa. Jadi aku kering sarang Amitza absen semua ni, orang amitza orang sekarang kembali bah. Oh. Ang ni demi cikna nak dari bah. Oh. Ang ni demi cikna, jak bergerung esa neng ah. Oh. Timung nari nama amitza. Rute timung nara amitza orang orang ni kura ang orang tu sana makalah neng orang deh. Oh. Nanti bah mungsa problem dongeng ah bini mat bival ku uah bersih sa patah. Oh. Upo mat ku cengah. Ah. Oh, alkohol air canggih ni mungkin. Oh, betul betul. Atau de, thariatin nama ni. Muka unik tu thariat ku jamu. Ya bini, dewan kebaran ni kemana? Am tahu thariatin nama ni ni. De. Ah, ada antara ni mungkin di bawah ni si kebana, rani baju. Songte? Songkwa kat mana? Laru bama, Sandipur. Oh, laru bama ni. Teh sahaja, nang si kebana rani kamu. Jauh cuma memang sahapa, biar memang lagi. Ramai nama kita. Ramai nama. Mandi kurang baca mana? Mandi kurang baca. Silong silong. Acha, tu dia bawa usna sempat hari ini nama mana? Nampak pernah kau angkat sangat nama?
Wakan cium bunyi. Angkat dah kalau orang ni. Oh. Dah kalau orang ni. Dikin mana sekarang extend bok macam mu. Oh iya. Dikin bunyi paralel stok yang aha. Oh iya. Alu bijak orang aku alpha cipa hospital cipa MRI macam apa macam. Oh iya. Kau nampak nama kunci yang aha. Oh. Nasa ya nak ni YouTube channel kau nanti macam nak sih na. Oh. Alu cuma kan ni paralel stok yang aha. Cakar lagi ini nasa salah yang aha. Oh. Alu kita ini satu yang aha. Kangkari pasal tu mah. Acha cakar aku tu sedih tu nanti mana mama. Si mana yang garis yang pasal nama mana. Garis yang pasal nantahan mah. Nantahan salah yang aha. Oh nantahan. Oh, acha jibong sina tau malis pa khani chinu jama ne sam khubo manang ken mama ne. Ne. Singai bu ne. Te mang sa tong ke manda agana sabo. Che phang ba sa dong a. Tu na chi phang ba sa dong a. Ba. Kristik ma ka kristik pe hole antera. Kim bulen chao ba ya somok tong ba dong a sam ma mang lia. Sam ke. Ha ya ra ma dong a. Ni sok sang sa nam pa tong. Acha jibong bu sina thara tini na mama ne. Acha de le. Sik sang ma sang cha mama. Sik sang cha. Sik sang cha. Acha. Oh. Chai nyam jing a. O songara ba ta chu mama. Rong rong rong. We. Oh. ओ वंक पासन गेन मो अच्छा नंग सारा माते के साथ सम आवा सा मन बेटा मछुरे न कंगरन के साथ का मछु खाने रे मन कंगरन के साथ का मो ओ उन्होंने साजो जोला मो वेन भी से साजो जोला जा फुरा ओ जा फुरा जा जा फुरा रे मो नंग जा जक जक मो संगा के जक के जक ने ओ खुश पास संग जा दने रे मो आमते जिबों सिना आवांग ना सिंगे नेबो ताव थारी निछिना ने खंग पे सोंखो आगन बुमा माने तंबो मरो तंबो मरो मो ओ अच्छा सारा मेत के साथ छन आरो या के टोकरी गम जाएगा आरो के टोकरी नो छाना मन छाना मन छंग के तक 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 साथे साजा दीपा मी शाम तंग लाओ सा मी शाम तंग सामो ओ आरो या या नो ना सुवे सा या नाच चाहता नो ना अच्छा जी बोंस ना तौथारी ने चातनी पकन को मामा ने अंदा के में चा चकरा छम तम छम छ चा शक्ति क्षमता दे तुम अच्छा ना को चा चक छम छते ना छनी बखो थंग आ चा दर को थारा तिन मामा ने हम सिंगाई को आसुंग मने हम यार सम थारी ने से सिंगा सोंग आया ने मामा ने ngomong ini sih kan ngomong ini ngomong ini kira pin ada nikin musma ya juga pin muatin jadul salam nukma tahu kita usah ngecel lah yo tak lebih motik tika ya kita nih lu tahan jasa batang fling dong jasa batang fling ada kisan sama sekarang kurang aja sama sekarang ada aja yo tak nih am